Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim meminta pihak yang tidak menyumbang kepada pembangunan Selangor agar berhenti mencampuri urusan pentadbiran negeri itu. Menteri Besar Selangor itu menegaskan golongan berkenaan hanya pandai bercakap sedangkan mereka sendiri tidak meletakkan kepentingan rakyat sebagai keutamaan. Abdul Khalid membidas tindakan Ahli Parlimen Kelang, Charles Santiago yang mempertikaikan kewajaran beliau menandatangani perjanjian penstrukturan semula Air Selangor dengan Kerajaan Persekutuan. I don't think he understand that my understanding is that the professional to check their facts first before making a statement. If not, then we are not regarded as helping the community and also the nation. Charles pada Selasa mempersoalkan kesahihan perjanjian yang dimuktamadkan oleh Abdul Khalid memandangkan beliau hanyalah Menteri Besar sementara. Abdul Khalid sebelum ini memaklumkan beliau telah membuat permohonan letak jawatan. Bagaimanapun, Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah menitahkan beliau untuk terus memimpin negeri hingga Menteri Besar baru dipilih. Sementara itu, mengulas mengenai spekulasi Esko PAS Iskandar Abdul Samad akan dilantik sebagai Menteri Besar pada Jumaat, Abdul Khalid menafikan dakwaan itu. Katanya, proses pelantikan biasanya akan mengambil masa dan tidak akan dibuat secara tergesa-gesa. Beliau pada masa sama meminta semua pihak agar tidak membuat andaian dan menyerahkan kepada kebijaksanaan Sultan Selangor untuk membuat keputusan.